Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Ahead in gold. Enemy missing. Rasakan rangkulan darahku. You have slain an enemy! Hey! Not bad. Enemy has been slain! Bulan malam ini. Hey, not bad. Selamanya. Bukanlah anugerah, tapi. Rasakan rangkulan darahku. Demi tahun. Hey, not bad. Ult is not ready. Rasakan rangkulan darahku. Bukanlah anugerah. Gather up the Lord! Okay. Rasakan rangkulan darahku. Hey! Destroy the turret! Initiate retreat! Rasakan rangkulan darahku. Our turret, initiate retreat! Rasakan rangkulan darahku. Hey, not bad. Hey, not bad. Darah. Rasakan rangkulan darahku. Victory!